Sekian ringkasan pagi ini, laporan lanjut berita tempatan antarabangsa dan sukan menyusul jam 9.30 pagi nanti. Terus hidupkan pagi anda bersama TV3. Assalamualaikum. Terima kasih menonton Buletin Pagi 30 Ogos. Saya Suzila Ida Yaakob, tajuk utama pagi ini. Bekas Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Sakaran Dandai meninggal dunia. Singapura benar jururawat beragama Islam hospital awam bertudung mulai November depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bekas Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Sakaran Dandai disahkan meninggal dunia pada jam 6 pagi tadi. Terima kasih kerana terus setia bersama kami. Saya Nik Nur Syuhadani Hassan. Kita terus ke tajuk utama. Ahli Parlimen diminta menghadap Yang di-Pertuan Agong. Operasi mencari dan menyelamat 3 mangsa disambung. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Operasi mencari dan menyelamat 3 mangsa yang dipercayai masih hilang dalam kejadian banjir akibat fenomena kepala air di kawasan Titi Hayun yang petang semalam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih terus setia bersama kami di Buletin TV3. Saya Asrul Nizam Kadir. Saya Fatin Hamimah Yusof. Teruskan sejam dalam Buletin Utama. Kabinet berorientasikan hasil perlu buktikan pencapaian awal dalam 100 hari. Petronas kembali catat keuntungan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan senarai barisan kabinet berorientasikan hasil yang akan menjadi pasukan pengurusan yang bekerja bersama rakyat. Hello there, I'm Preetha Manivannan and this is Nightline, the top stories. Vaccination programs to be handled by Health Ministry while vaccine R&D to be focus of MOSTI. And national powerlifting champion Bonnie clinches first goal for Malaysia. Good morning. All vaccination-related programs and health strategies related to COVID-19 will be handled by the Health Ministry MOH from now on. Hello，欢迎收看八度空间午间新闻，我是洪美玲，现带您掌握新闻焦点。疫苗接种率超过八成，首相表示政府将在今天开会探讨，让八成股晋级复苏第二阶段。
美国无人机空袭喀布尔疑似炸弹汽车，伤及无辜的平民。阿富汗一家九口惨死炮弹下。 晚上好，欢迎收看八的空间华语新闻，我是周秀阳，和你一起关注新闻焦点。新内阁阵容这个星期内出炉，首相强调再也议员不会入阁，也不会组建朝野联合政府。雪州苏丹斥责政治领袖屡劝不听，贪恋金钱和权势，并下令严惩贪官，以儆效尤。 晚间新闻一开始要告诉您的是，新内阁阵容这个星期将会出炉。 Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri umum barisan kabinet hari ini. Pembentukan kedudukan baharu itu berdasarkan tiga prinsip iaitu peka dengan keperluan semasa, bertanggungjawab dan amanah, mengembalikan semula keyakinan rakyat. Khairi Jamaluddin Abu Bakar dan Datuk Seri Dr. Adham Baba kekal di dalam kabinet, namun kedua-duanya telah bertukar portfolio. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zahira Sri Zakaria. Kabinet berorientasikan hasil. Itu nama diberi. Dun Melaka dibubarkan. Keputusan itu dibuat selepas mendapat kelulusan yang di-Pertuan Negeri Tun Muhammad Ali Rustam. Suami isteri warga emas maut ditetak dengan parang oleh anak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang di-Pertuan Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Rustam bersetuju pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Melaka berkat kuasa semalam. Buletin didik 23 Ogos bersama saya Fazilah Hani Harun. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semua pihak diseru untuk bersatu padu dalam memastikan kemerdekaan daripada kemelut pandemik COVID-19 yang merencatkan kehidupan normal. Lembah Kelang sudah capai imuniti kelompok dan mungkin beralih ke fasa 2 PPN. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Buletin Awani bersama saya, Hakim Rahman. Buletin jam ini kita mulakan dengan perkembangan yang baru saja kami terima. Dan juga mungkin ada exit strategi yang tersendiri. Tapi kita akan berehat dulu seketika. Kita kembali selepas ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jasmine Abu Bakar dan ini Awani 7.45. Ikuti antara fokus kami untuk malam ini. Kita semua keluarga Malaysia pulihkan semula negara. Permulaan yang baik, kata Ong Kian Ming.
Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob menyeru semua ahli Dewan Rakyat supaya menggembleng tenaga untuk memulihkan semula keadaan negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jasmine Abu Bakar dan ini segmen Sinar Awani. Saksikan antara tumpuan kami untuk malam ini. PM jamin dengar suara anak muda dan strategi baru ekonomi. TMJ panggil guru di Johor yang enggan terima vaksin COVID-19. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob memberi jaminan bahawa suara anak muda akan didengari dan diberi tumpuan. Salam hormat dan selamat Hari Kebangsaan ke-64 buat semua. Saya Jasmine Abu Bakar dan ini segmen Sinar Awani. Ikuti antara fokus kami untuk malam ini. Ayuh keluarga Malaysia, pulihkan semula negara. Apa maksud muda menurut Ketua Pembangkang? SOP kedai makan antara untung dan rugi. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syaf Syukri dan ini Awani Borneo. Kita saksikan antara paparan utama untuk malam ini. KDNK negara dianggar tumbuh 7 hingga 8% tahun depan. Sabah capai nilai ambang 40%, kata Masidi. Peningkatan vaksinasi dijangka menjadi faktor yang memudahkan pembukaan semula sebahagian besar sektor ekonomi pada suku keempat. Good evening. You are tuning in to Awani Tonight with me, Cynthia Ng. Health Ministry promises more granular data on COVID and can recall elections stop party hopping. That's coming up. The Health Ministry will be releasing granular data on COVID-19 infections beginning next week. Salam tabi basa, ngol selamat lemai ngagi kita semua. Kita dia tu benung berita bedak berita iban pukul 4 lemai sehari tu hari 4 kena 14 hari bulan 10 2021. Aku Mara Suci, kita terus ngagi isi berita. Sarawak mestinya di negeri ke inovatif dikena tentu ke negeri tu. Oleh maju bakal ke dilanggur bak tahun 2030. Salam sejahtera semua, saya Marzella Sigai dan ini Ringkas TVS jam 12 edisi 14 Oktober 2021. Kita mulakan dengan laporan ini. Seramai 18 petugas barisan hadapan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM di Mukah telah menerima dos penggalak semalam. Hello there, you're now with me, Hendy Gui, and welcome to your 5 PM English news on TVS. Let's dive into today's topics. Civil servants, especially those in Sarawak, are told to be proactive in facing the mounting challenges presented. Hello，我是 Brian 李斌，欢迎收看这一节的热报。首先有这一则好消息，沙首长纳杜巴丁亚邦佐哈里今天为公务员带来喜讯，沙政府将为沙公务员发放一个月半的援助金。
Salam sejahtera semua, saya Marasuji dan ini Utama TVS. Kita ikuti paparan utama malam ini. Hubungan antara Malaysia khasnya Sarawak dan Indonesia akan terus diperkukuhkan dalam pelbagai aspek terutamanya pelancongan, pendidikan dan tenaga kerja. Cubaan masuk secara haram ke Sarawak gagal, 14 parti diusir keluar menerusi Op Benteng. Hubungan antara Malaysia khasnya Sarawak dan Indonesia akan terus diperkukuhkan dalam pelbagai aspek, terutamanya pelancongan, pendidikan dan tenaga kerja. Live from our studio in Kuching, Sarawak, this is TVS Nightline. You're with me, Douglas Elliott, and this is our top story. Given that the COVID-19 pandemic situation in Malaysia has gradually improved, and considering the strong demands from families and travellers eager to kick off the tourism sector, Prime Minister Ismail Sabri announced that the government has agreed to permit individuals who have completed their COVID-19 vaccination for interstate travel without needing to obtain police permits beginning today.